Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Dalila Amair dalam 15 minit MMTV edisi 23 Disember 2025. Kita ke berita utama. Semua pihak diminta agar tidak mengeruhkan keadaan atau mencetuskan ketegangan susulan keputusan mahkamah berkaitan isu titah adandam bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak yang diputuskan semalam. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata isu berkenaan wajar ditangani dengan penuh kesabaran dan kebijaksanaan memandangkan situasi semasa yang sensitif selain menghormati prinsip kedaulatan undang-undang dan kebebasan badan kehakiman. Katanya Kerajaan Madani kekal berpegang pada prinsip pengasingan kuasa dan menegaskan bahawa badan kehakiman mesti terus bebas daripada sebarang pengaruh luar. Najib ketika ini perlu menghabiskan baki hukuman penjara atas kesalahan menyeliwing dana 42 juta ringgit milik SRC International Sendirian Berhad di penjara Kajang setelah rayuannya untuk mendapatkan tahanan di rumah ditolak mahkamah. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mula menyiasat Kementerian Pertahanan berhubung beberapa projek yang melibatkan tentera darat dari tahun 2023 hingga kini. Satu sumber memaklumkan SPRM telah ke kementerian itu kira-kira pukul 11.30 pagi hari ini. Menurutnya fokus siasatan adalah tertumpu kepada projek-projek yang dilaksanakan melalui kaedah perolehan secara tender terbuka serta perolehan di bawah pusat tanggungjawab PTJ Tentera Darat. Jelasnya transaksi kewangan pencurigakan yang dikaitkan dengan individu-individu tertentu yang dinamakan dalam dakwaan tersebut juga akan diteliti. Sementara itu, Ketua Pusuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan bahawa satu kertas siasatan telah dibuka di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009 berhubung dakwaan rasuah yang melibatkan seorang pegawai kanan tentera. Ujarnya, semua siasatan dijalankan secara bebas dan profesional berasaskan fakta serta bukti selaras dengan peruntukan undang-undang yang berkuat kuasa. Hasrat Ismanira Abdul Manaf, 30 tahun untuk menangguhkan hukuman penjara 5 tahun yang dihadapi atas kesalahan mengabaikan anaknya, Allahyarham Ryan, hingga menyebabkan kesederaan fizikal tidak kesampaian apabila permohonan itu ditolak oleh mahkamah tinggi hari ini. Hakim Datuk Aslam Zainuddin memutuskan demikian setelah... Hakim Dato Aslam Zainuddin memutuskan demikian selepas meneliti segala affidavit dan hujahan termasuk secara lisan daripada pemohon serta responden. Untuk rekod Ismanira telah dipenjara selama 53 hari termasuk hari ini selepas didapati bersalah oleh Mahkamah Sesiun Petaling Jaya pada 31 Oktober lalu. Hakim Mahkamah Sesyen Dr. Shahliza Warnoh memerintahkan wanita itu ke penjara wanita Kajang serta-merta selepas menolak permohonan untuk menangguhkan hukuman tersebut sementara menunggu rayuan di Mahkamah Tinggi. Mengikut pertuduhan pindaan, Ismanira sebagai orang yang mempunyai pemeliharaan terhadap anaknya Zain Ryan yang berusia enam tahun ketika kejadian, didakwa bersama-sama mengabaikannya dengan cara yang mungkin menyebabkannya mengalami kecederaan fizikal. Keadaan politik di Perlis dikatakan mula bergolak susulan terdapat usaha untuk menyingkirkan Menteri Besar Muhammad Syukri Ramli. Semalam Syukri Ramli telah dikejarkan ke sebuah hospital di Ibu Negara bagi mendapatkan pemeriksaan lanjut selepas mengadu sakit dada sebaik pulang dari China. Dalam hari itu, beberapa laporan media semalam memetik sumber yang menyatakan bahawa lima adun bersatu dan tiga adun pas telah menyerahkan akuan bersumpah kepada Raja Perlis Tuanku Syed Sirayuddin Putra Jamalulail bagi menyatakan hilang keyakinan terhadap Menteri Besar itu. Lapan adun ini telah membentuk majoriti mudah dalam Dewan Undangan Negeri Don Perlis yang mempunyai 15 adun. Seorang sumber terdekat memberitahu bersatu kini telah menyerahkan tiga nama kepada Tuanku Syed Israjuddin untuk dipertimbangkan sebagai Menteri Besar yang baru. Utusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Bantuan awal persekolahan BEP 2026 akan diteruskan dengan pemberian RM150 secara one-off kepada lebih 5.2 juta murid sekolah seawal Januari tahun depan. Kementerian Pendidikan merusi kenyataan berkata ia meliputi pelajar tingkatan 6 bagi membantu meringankan kos menyediakan kelengkapan persekolahan tanpa mengambil kira had pendapatan ibu bapa. Bagaimanapun menurut KPM penyaluran bantuan itu akan kembali dibuat secara serahan tunai di sekolah melalui program pertemuan antara guru dengan ibu bapa. Komitmen berterusan ini mencerminkan keprihatinan kerajaan dalam memastikan kebajikan murid sentiasa terpelihara demi kelangsungan pendidikan berkualiti. Dua kali bercerai, pengacara Nadia Anwar menasihati pasangan yang sedang berdepan fasa sama agar jangan meridahkan hal dalam kain kepada umum. Dalam hantaran di Threads, Nadia atau nama lengkapnya Nadia Syahrul Anwar, 41 tahun berkata, berbalah atau menelanjangkan keburukan pasangan dalam media sosial bakal meninggalkan kesan buruk terutama buat anak-anak. Menurutnya lagi, apabila anak-anak semakin membesar, mereka berkemungkinan dapat melihat semua kisah buruk keluarga yang berisiko mempengaruhi emosi. Begitupun, ibu tunggal dua anak itu tidak mengaitkan mana-mana pihak berhubung perkongsian yang dibuatnya. Kita terus ke berita dunia. Kementerian Pertahanan Kemboja meminta Thailand mengadakan rundingan dua hala di lokasi berkecuali iaitu Kuala Lumpur selepas dua minggu pertempuran berdarah berlarutan di sempadan kedua-dua buah negara. Menteri Luar Thailand Si Hasak Fuang Ket Kiao mengumumkan kesediaan berunding dengan Kemboja selepas menghadiri mesyuarat khas persatuan negara-negara Asia Tenggara ASEAN di Kuala Lumpur semalam. Sihasa kemudian memberitahu pemerintah Si Hasak kemudian memberitahu pemberita bahawa runingan akan diadakan di Chantaburi Thailand esok dalam kerangka jawatan kuasa sempadan dua hala sedia ada. Namun dalam surat bertarikh semalam, Menteri Pertahanan Kemboja T. Siha memberitahu rakan sejawatnya dari Thailand agar pertemuan tersebut diadakan di Kuala Lumpur. Malaysia yang ketika ini merupakan pengerusi blok ASEAN telah menyatakan persetujuan untuk menjadi tuan rumah terhadap rundingan gencatan senjata itu di Kuala Lumpur. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump sekali lagi mencetuskan ketegangan diplomatik dengan Denmark apabila menegaskan bahawa Amerika Syarikat perlu memiliki Greenland atas alasan keselamatan negara. Kenyataan itu dibuat susulan pelantikan Gubernur Louisiana Jeff Landry sebagai utusan khas ke wilayah Arctic berkenaan. Trump berkata Greenland amat penting bagi perlindungan nasional Amerika Syarikat dan mendakwa Washington tidak mempunyai pilihan selain memastikan kawalan ke atas pulau itu. Perdana Menteri Greenland, Jens Frederik Nielsen menegaskan bahawa wilayah itu berhak menentukan masa depannya sendiri dan menekankan bahawa sebarang kerjasama dengan Amerika Syarikat hanya boleh dilakukan atas dasar saling menghormati serta kedaulatan wilayah. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Nation, Reserve, Bottle Hip Lab, Relevant dan MM Tune? Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Semangat Berhad baru saja meluncurkan laman web ARAH. Wow, menariknya! Kalau anda nak tahu, ARAH ialah laman web menyerahkan kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web ARAH.my adalah sebuah laman senti yang menyerahkan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, HipGlam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik sahaja, anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, sukan secara pantas dan tepat, juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my. Semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari arah.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih yang lagi diyakini. Kita terus ke berita ekonomi. Ringgit berpotensi kekal kukuh atau stabil dalam jangka pendek didorong oleh perkembangan inflasi Amerika Syarikat yang menyokong jangkaan penurunan kadar faedah oleh Rizab Persekutuan Amerika Syarikat selain aliran dana global yang kembali ke pasaran sedang pesat membangun. Ini sekaligus membolehkan ringgit muncul sebagai mata wang berprestasi terbaik serantau selepas keputusan Rizab Persekutuan Amerika Syarikat menurunkan kadar faedah sebanyak 25 mata asas kepada julat 3.5 hingga 3.75% pada 10 Disember lalu sekaligus mengecilkan jurang kadar faedah antara Amerika Syarikat dan Malaysia. Perkembangan ini mendorong pengukuhan ringgit ke paras tertinggi dalam beberapa tahun pada 4.08 berbanding dolar Amerika Syarikat sekaligus meningkatkan daya tarikan aset Malaysia dari sudut pelarasan mata wang dan menyokong kenaikan saham perbankan berwajaran tinggi. Pada pukul 9 pagi semalam, ringgit didarangkan pada 4.073 sebelum ditutup pada 4.074 sekaligus meneruskan prestasi terbaik dalam tempoh 5 tahun. Prestasi perdagangan Malaysia meningkat 11.1% kepada 263.83 bilion ringgit pada November 2025 dipacu pertumbuhan ekspor serta lonjakan import barangan modal dan perantaran bernilai tinggi yang mencerminkan proses peningkatan kapasiti industri negara. Menurut Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, eksport meningkat 7% kepada 134.97 bilion ringgit manakala import berkembang lebih pantas sebanyak 15.8% kepada 128.86 bilion ringgit. Import barangan modal melonjak 56.8% kepada 20.81 bilion ringgit dipacu terutamanya oleh sektor elektrik dan elektronik. Import ini merangkumi infrastruktur kritikal bagi pusat data dan aplikasi kecederasan buatan AI seperti pelayan, mesin penghantaran serta peralatan pengkomputeran berprestasi tinggi. Pada masa sama, import barangan perantaraan meningkat 5% kepada 66.43 bilion ringgit disokong permintaan kukuh terhadap litar bersepadu dan mikro pemasangan kita ke berita sukan. Setiausaha agung bersatuan bola sepak Malaysia, Datuk Nur Azman Rahman akan disiasat oleh Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA berhubung dakwaan pemalsuan dokumen melibatkan tujuh pemain warisan Malaysia. Perkembangan itu disahkan oleh pembantu Presiden FAM Datuk Muhammad Yusuf Mahadi yang memaklumkan Nur Azman akan dihadapkan kepada FIFA serta dirujuk kepada jawatan kuasa disiplin FAM. Pada Oktober lalu, Nur Azman digantung tugas serta merta susulan siasatan oleh FIFA berkaitan status tujuh pemain kacukan Harimau Malaya yang telah menjadi kontroversi sebelum ini. Hukuman Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA yang membatalkan keputusan tiga perlawanan persahabatan memberikan kesan besar kepada Harimau Malaya. Menerusi kemaskini ranking FIFA, badan induk bola sepak antarabangsa itu mengumumkan Harimau Malaya kini menghuni kedudukan ke-121 dunia selepas turun 5 anak tangga. Harimau Malaya kini mengumpul 1,145.89 mata dan kedudukan sekarang menyaksikan skuad kenalian Peter Klamowski dipisahkan satu anak tangga dengan seteru utama di rantau Indi Indonesia yang berada di ranking ke-122 dengan kutipan 1,144.73 mata. Sebelum ini, FIFA membatalkan keputusan tiga perlawanan persahabatan dengan Cape Verde, Singapura dan Palestin dengan Malaysia dianggap tewas melalui jaringan 0-3. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 24 Disember 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja dari saya dari Amair. Assalamualaikum dan jumpa lagi.